Jadi saya harap forum ini kita akan cuba sebanyak mungkin fokus untuk fakta, untuk memahami tenaga nuklear itu apa. Bila kita bercerita pasal loji nuklear, mudah 2015 kita katakan fokusnya adalah untuk tenaga penjanaan, tenaga elektrik yang aman, tidak bersetuju. Okay. Sedikit sebanyak mengenai aman. Aman merupakan satu gerakan rakyat akar umbi yang berpendapat bahawa tenaga nuklear pertama tidak bersih, kedua tidak pun murah, ketiga tidak selamat, dan keempat tidak diperlukan di Malaysia untuk penjanaan kuasa elektrik. Dengan itu, aman menentang pembinaan loji nuklear. Aman mempunyai permintaan yang mudah. Kami mendesak kerajaan membatalkan rancangan loji nuklear yang termaktub dalam ETP di bawah EPP nombor 11, di mana kerajaan merancang untuk membina dua loji nuklear untuk menjana 1000 megawatt elektrik sebuah. Dan kita mahu kita fokus kepada keberkesanan tenaga, meningkatkan efficient energy dan mengambil sumber tenaga, mempertingkatkan fokus untuk renewable energy. Tenaga boleh diperbaharui. That's tuntutan aman. Jadi saya nak tanya dalam yang hadir kat forum ni, berapa ramai yang sokong pembinaan loji nuklear di Malaysia? Boleh senyum-senyum ke, angkat tangan sikit ke? Can I have some faces? Siapa yang menentang pembinaan loji nuklear? Can I have some hands up? Okay, saja nak ambil poll sebelum dan selepas forum. Jadi mengapa aman adakan forum ni? Mengapa aman adakan forum loji nuklear mudarat kekal? Apa mudarat kekal? Sakit kanser ke? Kan? Ada tengok orang cakap tadi sakit kanser daripada Sajak Abang Rahmat tadi kan? Mengapa aman buat forum ni? Pertama, kita nak bagi tahu semua, lepas ni jangan tanya dah. Jangan tanya Malaysia nak buat loji nuklear ke tak. Memang confirm, memang confirm kalau ikut selebaran yang semua saudara-saudara dapat, we are building 2 nuclear plants in Malaysia. We are building it. It's in the ETP, EPP 11. Google on the website, it's confirmed. Yang belum confirm, buat dekat mana? Bila start? In fact, dalam selebaran tu, kalau boleh tengok, dah ada jadual pun bila nak start. Start this year. Kalau dekat parlimen ada few questions, MP tanya dekat wakil rakyat, dekat menteri, apa status pembinaan loji nuklear di Malaysia? Dah ada jawapan. Kami sedang melakukan feasibility study untuk final dan kemudian akan proceed. Jadi selepas ini saya harap tak perlu tanya lagi, Malaysia nak buat nuklear ke tak? It's confirmed. We are building 2 nuclear power plants, which is scheduled for completion in 2020. So kalau ikut standard nuclear plant construction, Japanese suka buat cepat. They do it in 5 years time. Average ada places in the world ada yang buat 10 tahun, ada buat 15 tahun. So looking at the plan yang dah saudara-saudara yang dapat tu, tahun ini akan start lah. Akan start cucuk tanah untuk start buat loji nuklear. So we are here to share with you kenapa aman menolak pembinaan loji nuklear. So kita akan go through 7 dasar bantahan aman yang kita akan dapatkan input daripada panelis-panelis kita. So pertama, mengapa aman membantah pembinaan loji nuklear di Malaysia? Pertama, kita kata, aman cakap loji tenaga nuklear adalah mahal, sangat mahal. All this while you've been hearing it's cheap because it is heavily subsidized, macam Boeing. Boeing dekat US is heavily subsidized, and kos-kos penyah tauliahan tidak dimasukkan dalam estimate
decommissioning cost. Dan kalau tengok dekat internet, banyak yang membuktikan sumber tenaga nuklear, sumber tenaga daripada nuklear adalah mahal, jauh melebihi sumber-sumber tenaga lain yang ada. Itu dasar bantahan nombor satu. So with that, I would like to invite our honorable panelist Prof. Lal Chan to give up, to give us some idea within less than 5 minutes about mengapa betul ke loji nuklear ni mahal. Point number one. Thank you. Terima kasih.